Rinting hala Pasir Gudang. Mama Rinting hala Pasir Gudang Ni kereta pun tak lepas ni. Kereta tak lepas dalam ni. Kereta tak lepas dalam ni. Sebelah pun dalam sebelah. Sebelah dah macam laut dah sebelah. Sekejap saja hujan, tiba-tiba dibawa banjir pula. Sampai sini banjir. Adalah dalam 2 kaki banjir. Tapi sekejap juga surut nih, rap-rap, jangan lagi hujan. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.